salam. Eh, Chino ni may bisalam. Ah, alo? Hello? Mana Chino ni? Amoy, amoy. Siapa? Kabar baik. Apa hal lu datang rumah gua? Gua ada hajat busa. Hajat busa? Ah. Apa? Nih, ha. Kau si Pak Choi. Sama. Kau si Pak Choi ya? Orang bagi tu limau buah biji eh. Limau. Lu bagi buah pisang apa hal? Eh, tu tak tahu ah. Ini tahu ke tahu monyet? Tahu monyet? Tahu monyet. Jadi ini semua Cina semua jadi monyet mah. Lu makan pisang mah. Jadi lu jadi monyet ni. Lu makan pisang. Jadi lu tak lapar mah. Jadi monyet ni. Celaka budak Melayu ni. Mana makan dadah ni drugs tu sana. Asal sisa gluan, right? Bodoh. Lu sabar. Wah bagi lu balik. Lu sabar. Terima kasih, Hong. Hey, apalah orang ibu ni. Ahai kembang kiambang. Ih, balik. Ni rayamu. Ih! Sama! Ih, Allah. Lu buat apa kat sini? Pasang pula. Banyak pasir, pasir banyak. Lu tinggal bawah bukan? Lu pelakai bangla, oh. Anyways, ni. Pisang untuk lu kongsi, Fajar. Eh, pisang gua kasih sama lu, ah. Eh, bukan. Gua beli baru punya. Ini pisang rambutnya sedap, eh. Mana manis. Kalau bikin tu jemput-jemput, ah. Eh, jemput-jemput, bodoh. Jemput-jemput kau. Jemput-jemput, ah. Mana sedap, eh. Mana manis. Lu makan. Oh, lagipun itu beda bilang gua, ah. Suruh bilang sama lu, ah. Muka lu tak siaman. Ah, lu makan ini pisang, ah. Bagus. Ah, lepas makan kenyang, ah. Boleh perform buat itu sekol, sekol. Ya? Sekol. Sekol. Okey, pak pergi. Ayah, tak siaman. Sekol, sekol wak lu. Sekol lain apa? Dia ada minta aku balik. Makan tu. Ah, ya, ya. Mantap ni pisang ni. Panjang. Aku suka pisang panjang.